Sembak lagi. Sembak lagi. Oh, eh, patah. Pegang, pegang. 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 Okey. Okey, assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Jumpa lagi dalam channel WMS Angler . Hari ni aku bawa subscriber daripada Kuala Lumpur. Abang tengah jampi apa bang? Hai, pasang colok tu. Ikan banyak ini hari. Okey, ni kita bawa satu family . Satu family turun. Dian, Dian. Tak apa, jadi kalau ada rezeki bergambung dengan ikan. Okey, insyaAllah. Kita dengan Kak Lana ni. Okey. Kak, kali keempat dah turun sini. InsyaAllah. Tak serik . Tumpau pun tak apa. Aduh. Good night. Relax. Dia ada dua tempat. Sini satu. Bawah tu satu. Sini kena turun ikut sini. Pergi depan tu. Tu bawah sana jalan kaki straight. Nak pergi bawah dulu ke sini dulu? Dia tetap tak boleh pasang banyak sini. Satu dua je. Satu dua batang je. Kita try bawah dulu . Dia orang okey kat situ. Lepak-lepak kat situ . Okey. Kepada korang yang baru jumpa channel aku ni, jangan lupa like, share dan subscribe. Okey, kita sampai dah spot. Kita cuba area sini. Nampak macam best. Okey, sekejap lagi aku update balik . Okey. Okey, kita pacak dulu sini. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga ada rezeki. Ini untuk pasir ni, untuk apa ni? Kaloi. Kalau ada rezeki, insyaAllah naik. Kalau tak ada, kita tak boleh nak kata benda lah. Oh, ada dia punya stand ke? Saya punya. Bawa stand. Sebab area sini tak boleh pasang banyak sebab sempit. Yalah. Baru balik, umpan pertama. Abang tumpang lalu sikit. Sini boleh dua batang atau tiga je. Tak boleh banyak. Ah, dua. Ada orang pasang tajur . Ni tajur kaloi ni. Dia pasang. Dia orang pakai buah ni . Buah hara ni. Tapi buah ni tak ada buah sekarang. Sorry. Okay guys. Dah siap pecah. Kita tunggulah kalau ada rezeki. Ini spot kaloi . Spot kaloi. Ada lagi? Ada. Ada makan. Ada? Alamak. Kecil ke? Ada. Macam ada. Ke depan sana sikit. Sini kayu. Ada? Ke lucut? Macam ada tapi macam ringan. Lucut. Lucut lah. Aduh. Ya, ada. Ada. Allah, sama kayu. Alamak. Ada. Alamak, takut kayu. Allah. Sekejap. Oh, lepas dah ikan. Allah. Sekejap tak ada. Aduh, ikan lepas dah pegang. Okay. Alamak. Ikan lepas pula. Ikan sungai dia lagi pandai. Dia, ikan laut. Patut tadi slow sikit saya bawa ke sana. Situ kayu. Dia kena bawa ke situ. Okay, tak apa. Kita... kita bersama WMS Angler. Ada makan. Tengok. Tempat cantik. Ha? Tak, dia kena sikit je. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Dia memang kawasan dia main kat situ. Dia nampak sangat main depan tu. Dia main-mainkan kita kot.
Pam-pam lagi, pam lagi. Oh, putus. Allahu akbar. Sayang, sayang, lambat. Dia tarik dah kuat dah tu. Aduh. Memang tak ada. Ah, kalau dia kalau lambat memang tak ada. Ya. Dia masuk kayu. Akak pun sembat tak kuat tadi. Ah, tak kuat. Sebab dia orang ni lembut. Sebab dia ni kan. Ditarik kuat. Ingat kan tak payah tarik dah. Tarik. Tarik juga. Tarik juga. Dia mulut dia keras. Aduh. Ingatkan dia dah. Ini tak tahulah ada lagi tidak ni. Dia kalau lucut tak tahulah. Eh, marilah. Yang lucut tu kecil. Hai, tak ada yang kecil tadi tu. Drag ni kuat ni, saya kunci. Tak sedar hati. Nampak dia tarik dah kuat. Rasa tak payah dah nak lawan sangat. Takut juga. Mulut kalor ni dia keras. Takut ni je, takut pump ke apa ke kan. Ini pakai 30 pound je ni. Ini pump 30 tapi 30 saya kasar. Ha, ni 30 lembut dah. Hai, dah lah tunggu lama. Tak apa, tak apa. Saya nak sem, kalau saya sembat tadi, naik tapi. Naik kot. Tapi tak worry lah. Tak apa. Okey, tu tadi baru anak buah tu. Dia tak kalau lagi. Dia tarik, mesti dia menghala kayu sana. Ya. Kalau tak ni, sembak lagi. Sembak lagi. Ha. Oh, eh, patah-patah rot. Dah, cepat-cepat kau, cepat kau. Aduh. Cepat. Jap, kena boleh sini ya? boleh. Belas sini, belas. Keluar ke tak keluar? Keluar. Kau cepat, kau cepat. Sangkut ni kak. Aduh. Tengok. Jap. You makan ni. Tapi ini drag ni slow sangat. Tak. Tak. Biar. Kejap, boleh ni. Akak jangan. Kakak macam tu tak datang kak? Okay, kakak try. Sangkut ni kak. Sangkut. Aduh. Nampak ikan kat belakang. Ya. Putus. Aduh. Keluar. Keluar. Alright, try. Try. Bawa tu. Bawa tu. Nah. Bawa terus. Bagi. Tak apa. Yang first ni kita. Bagi. Terus. Yes. Alhamdulillah. Meluncur. Muiz. Rezeki orang jauh. Dapat juga seekor so. Okey. Yang second ni, ada lagi ni. Mesti ada. Nampak agak? Ada. Betul. Dia tak boleh nak bagi cat. Dia dah masuk kayu tadi. Betul. Kalau kita tarik dia slow-slow dia ni lah. Okey. Rezeki. Angkat sikit. Ulamak. Itu pun tak masuk tu. Duh. Berat juga ni. Kilo lebih 2 kilo ni. Boleh tahan ni. Boleh tahan. Alhamdulillah. Good job. Alhamdulillah, rezeki guys. Mana dia orang? Baling terus. Ada lagi 2-3 pun. Alhamdulillah. Nasib baiklah awak tarik dia keluar. Nampak ni? Tak tersangkut ni. Dia kan masih tu keras. Gigi dia tajam. Tak baik. Masuk. Nasib baiklah. Tapi kali ni memang boleh ke pak? Tak. Rasa tali. Ada luka tak ada. Okey kak ? Jun. Alhamdulillah rezeki orang jauh. Dapat jugaklah. Tak. InsyaAllah. Dah masuk kayu tadi. Ha? Akak pam memang tak datang dah tadi. Dia masuk kayu. Dia macam ni, tadi kita, ikan dah macam ni. Ikan tu dah melambai kat belakang. Kejap. Coming. Ini namanya pancing tipu ni. Kejap. Tengok ni.
You want to see the fish. Alhamdulillah. Hai Kaloy. Hai. Duduk ke? Okay guys. Mantap. Ada rezeki. Ada, insyaAllah. Lampam itu lucut. Lepas tu ada sekali Kaloy lucut. Yang ni. Baru naik. Mana you punya video tak nampak? Video. Video on. Okay. Pam. Jap. Jangan ikut dia. Okay. Layan. Okay, dia dah arah ke sini dah. Okay. Allah. Kuat kan? Boleh tahan ni. Jangan kendur sangat lagi. Dia dah ikut ni, pusing je sampai dekat. Alhamdulillah. Tengah kuat. Wah, alhamdulillah. Wah, ini ori kali ni. Alhamdulillah. Tak masuk kak. On. Okay. On kamera. Okay, alhamdulillah. Rezeki. Syukur eh. WMS Angler. Puas hati. Jangan letak dekat sangat dengan air. Mana tu? Abah! Makcik! Nampak ke dia? Nampak tu? Nampak? Dua? Dua. Nak try, mari. Alhamdulillah. Rezeki. Rezeki. Lagi? Hai, terus. Nice, saya ambil ni, gari. Gari tu. Terus. Wah, Hakim kau tengok. Mesti jealous lah ni. Panas. Makan pula. Nampak kan? Dia ambil mula-mula lembut je. Lepas tu, dia terus tarik. Dia ambil lembut lah. Betul lah. Dia tak ada macam, apa orang kata? Macam lampam, gigit-gigit. Geduk-geduk-geduk. Kan? Tak ada. Dia lembut je. Dia usik sikit-sikit. Lepas tu, dia zus. Rasa dia sedut lah. Bahaya. Kita baling lagi. Besar tu pun keluar derek. Cabut terus pancang. Kali ni tak bagi can dah. Awak kata kena tarik. Oi, memang tak bagi can dah. Masuk tali. Ha. Masuk tali ni. Makcik. Mana makcik? Wah, ni tali saya ni. Macam ni. Ini macam ni punya comel pun boleh eh. Sik baiklah, patutlah senang sikit. Bezalah. Saiz dia pun beza. Senangnya ni. Patut dia cepat keluar tu. Kalau macam tu yang besar tu pun susah nak keluar. Alhamdulillah dapat tarik kak. Wow. Okay, kita tunggu lagi, kau ada lagi kan? Hei. Ada lagi. Pegang. Okey. Pam lagi. Pusing. Okey. Nampaknya makan lagi. Mari. Kam.
Alhamdulillah guys. Lihat. Kuat juga tu. Di sini lagi, kagau lagi. Alhamdulillah. Rezeki lagi kah. Alhamdulillah, syukur. Cik rezeki nampak lagi. Muka kita je, muka kita je ni, cik. Makcik. Cun. Tengok. Nombor tiga. Mari, kalau mau try, mari. Tak, lu cakap marilah. Okay, kam. Kaloi lagi. Kaloi. Kaloi. Tiga kaloi. Ha, ya. Tiga sudah kaloi. Alright. Beli ini dah cukup. Cukup untuk buat makan dah ni. Hai. Kenduri pun boleh. Kenduri. Sambung. Ha? Besar kaloi. Ha, sambung besar. Boleh masuk klik kan? Boleh kot. Ha, yang kecil tu masuk dulu. Bawa naik dulu, jangan isi kat atas. Umpan buah hara guys. Dia catut sikit-sikit dia mula-mula. Nampak macam awak tu pegang tadi lalu. Eh, buka tali. Buka tali sana. Yang ikat kat sana tu. Buka terus. Ha. Bawa sini. Ha, barulah selamat. Jangan bawa ikan ke sana. Bahaya. Ya. Dia meronta lagi. Terjun. Boleh lagi lah. Ha, teruskan. Tak dapat cukup lagi, stop lah. Boleh lagi makan lah. Ha, gorgon punya. Boleh tak? Boleh, insyaAllah. Tadi tajam sikit. Masuk, terbalik. Saya masuk sini senang. Masuk sini. Mana? Oh, ini kena. Okay. Ui, beratnya. Awak mancing ke tahan jaring ni? Awak tahan jaring ni? Apa? Ha. Pupuslah ikan. Aduh. Habislah ikan. Tenggelam. Ada. Guys, aku dah nak balik ni. Alhamdulillah ini rezeki. Alright. Okey. Yalah rezeki. Wow. Subscriber kita daripada best, jauh. Best. Padu tarik baik. Pendengung kali ni. Okey, kepada korang yang baru jumpa channel aku ni, jangan lupa like, share dan subscribe. Yes, ah, itu saja video. Angler. Follow. Okey. Thank you. Nah, dong. Jom. Alright. Okey. Jom. Kita balik ya. Aha. Mantap. Cukup sekat ni video aku. Kita jumpa di next video. Assalamualaikum. Yang ni kau kena edit dah. Ha, edit. Kena edit ah. Ha. Edit. Banyak cakap panjang cerita. Ya. Mari kita buat 20. Pun tadi. Sini. Nah.